Irid DJ channel, travel vlog, or food channel, or gardening. Like, comment, subscribe. Hai semua, jumpa lagi kita dalam Irid DJ channel, guys. Oke, untuk Anda yang pertama kali hadir ke channel saya, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Oke, guys, untuk hari ini saya nak masak menu untuk makan tengah hari. Oke, di sini saya akan sediakan 3 menu. Oke, yang pertama nanti guys, saya akan goreng sosis. Yang ni sudah pastinya menu untuk anak-anak. Sebab mereka tak berapa suka makan ikan guys, sebab susah nak buat tulang. Oke, yang ini ialah ikan semah guys. Kalau anda semua dah tonton video saya sebelum ni, pasti tahu kan bagaimana bahagian kepala dia. Oke, ini adalah bahagian ekor. Oke, yang ni guys saya dah perap dengan garam dan juga kunyit. Oke. Untuk ikan semah ni nanti guys, saya akan masak dia goreng sos Thai. Okay, ini sos Thai saya dah. Okay, saya akan masak dengan sos Thai. Okay, bahan lain yang saya akan perlukan nanti ialah daun sup, tomato dan juga bawang putih. Okay, seperti biasa saya menggunakan garam dan juga ajino. Moto. Okay, untuk menu saya yang ketiga guys. Okay, saya akan goreng miding. Okay, simple saja guys. Miding goreng belacan. Okay, ini bahan-bahan yang saya perlukan. Bawang putih, bawang merah, belacan dan juga ikan bilis. Okay guys, stay tune. Okay guys, mula-mula saya akan goreng sosis dulu. Okay, sebab saya akan guna minyak yang sama untuk goreng ikan. Oke, okay, jadi saya goreng sosis dulu guys. Sosis ni tak lama je goreng guys, dah masak dah. Guys, seterusnya, okay, saya akan masukkan ikan semah saya tadi, okay, bahagian ekor ni guys. Okay guys, saya dah terbalikkan ikan saya tadi. Okay guys, ikan saya tadi dah masak. Okay, saya tak masak dia. Okay, ni dia tadi guys. Okay, lepas ni saya akan masak sos dia. Okay, saya gunakan kuali yang sama dan saya tinggalkan sedikit minyak tadi. Okay, saya akan tumiskan bawang putih ni terlebih dahulu guys. Okay, bila dah naik bau, okay, saya masukkan sedikit air guys. Okay, seterusnya saya masukkan sos Thai.
Okay guys, lepas ni saya akan masukkan tomato yang saya dah potong cube. Okay, saya tambah sedikit lagi air guys. Okay, lepas ni saya masukkan garam. Okay, saya tak letak banyak garam guys. Dan seterusnya saya letak Ajinomoto. Okay, kita biarkan sos dia pekat terlebih dahulu. Okay, akhir sekali guys, saya akan masukkan daun sup yang saya dah potong. Okay, sos saya dah siap. Okay, sekarang saya nak tuang dia di atas ikan guys. Okay guys, menu saya yang kedua dah masak. Okay, ni dia tadi. Ikan semah masak sos Thai. Menu saya ketiga pula ialah mideng goreng belacan. Okay, kita masukkan bahan tumis dulu. Okay, bila bahan tumis dah naik bau guys, sekarang saya masukkan mideng. Okay guys, sekarang saya masukkan garam. Okay, seterusnya Ajinomoto. Lepas tu saya masukkan sedikit air guys, untuk dia menyerap garam. Okay guys, semua menu dah masak. Okay guys, kalau anda rasa anda suka dengan video saya ni, jangan lupa like, comment, share dan subscribe. Okay guys, menu untuk makan tengah hari saya dah siap guys. Okay, menu saya yang pertama tadi sosis. Okay, ini untuk menu anak-anak sebab mereka tak gemar makan ikan. Okay, menu yang kedua pula tadi ialah ikan semah. Okay, masak sos Thai. Dan menu saya yang ketiga ialah mideng goreng belacan. Okay guys, selamat menjamu selera. Thanks for watching.